Kalau kita tengoklah top-top trainer yang tahu mendalam pasal fitness, kenapa dia ajar orang untuk deadlift? I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better, energy got a fire in my soul, it keep burning, a pain that keep hurting, a curse is emerging, feel the thirst, keep on working, I won't stop, I won't quit, to the top of this shit, I get lost in the work, sweat dripping, not a bitch, I get mad, I get pissed, I get after this shit, hit the gas, feel the grip, adrenaline, never miss, I'm not patient, but I've learned to embrace it, cause I've been working, I've been waiting, never complacent, cause I'm so close, I could taste it, wanted away from everything I've been chasing. I'm honest and I promise that I got this. I'm launching, all I've wanted has been exhausting. I'll teach you how to harness, control the conscious. You got this, yeah you got this, you gotta want it. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared. To get to the top, yeah you must be rare. Got a mic, hey. I will not stop, I am prepared. To get to the top, then you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared. To get to the top, then you must be rare. Got a mic, hey. I will not stop, I am prepared. To get to the top, then you must be rare. Yeah, watch out, I'm fighting hard for the crown. Yeah, no doubt, I'll be the best pound for pound. I'm obsessed with winning, this is my house. So watch out, I'm coming to the top, I vow. Yeah, I'm addicted to winning, if that's a sin, I'll be sinning. I'm disciplined when I'm in it, and this is just the beginning. The money, yeah, I'll be printing while helping others make millions. See, I'm not selfish, no villain, but still I'm making a killing. I'm here for greatness, you can't lock me into cages. Deserve to be on stages, I will be the greatest. Do it yourself, I made it. DIY from the basement, I'll take my life into my own hands. My own plan, yeah I got a backbone, designing my own program. I'll mentor the next wave of the bravest, so don't be late, I'm about to make changes. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared. To get to the top, yeah you must be rare. Got a mic, hey. I will not stop, I am prepared. To get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared. To get to the top, yeah, you must be rare. Got a mic, hey. I will not stop, I am prepared. To get to the top, yeah, you must be rare. Yeah, I'm on it, it's so coming. To be the best I can be, I'm a thousand. I see you on the inside, but I'm my best life. Cause you're not a good friend that was coming. Yeah, I'm on it, it's not coming. To be the best I can be, I'm a thousand. I see you on the inside, but I'm my best life. Cause you're not a good friend that was coming. Alright, assalamualaikum guys. Hari ni aku nak tunjuk kepada korang macam mana cara aku pulih sedikit demi sedikit dalam aku punya herniated disc. Korang kena tahu, bila orang dengar je pasal deadlift ni, orang akan kaitkan dengan slip disc dan sebagainya. Orang akan takut untuk deadlift sebab diorang, dalam mindset diorang, bila dengar je deadlift, automatic, oh bahaya. Sebenarnya, kalau engkau nak tahulah, sebenarnya deadlift ni banyak sangat benefit yang korang boleh dapat kalau korang buat dengan cara yang betul. Okay, kat sini tak kisahlah apa jenis exercise pun yang korang buat, kalau tak tahu teknik, percayalah cakap aku, banyak risiko yang korang boleh dapat kalau korang tak belajar teknik sebelum melakukan apa-apa exercise.
Kalau kau tengoklah top-top trainer yang tahu mendalam pasal fitness, kenapa dia ajar orang untuk deadlift? Sebab ada banyak manfaat dia. Tapi hari ni aku bukan nak cerita pasal manfaat deadlift, cuma aku nak cerita macam mana cara, bukan kata recovery sepenuhnya, tengok juga pada keadaan korang, tapi cara yang aku buat ni, aku belajar daripada orang yang lebih berilmu. Dan aku daripada macam 10 kali nak fikir nak deadlift balik, sebab aku rasa macam aku dah tak ada harapan. Tapi alhamdulillah sekarang ni aku boleh kembali even stronger daripada sebelum aku injure. So hari ni aku akan tunjukkan kepada korang apa yang aku buat sepanjang proses recovery aku semenjak aku injured pada tahun 2022, 13 Disember 2022. Jadi orang kita tak tahu adakah deadlift itu sendiri yang merupakan faktor berlakunya injury tersebut, ataupun adakah teknik main peranan yang penting. So teknik main peranan yang penting, deadlift is a very technical exercise dan korang kena banyak belajar teknik. Daripada kita belajar untuk lock kita punya lats, kita kena belajar untuk brace kita punya core supaya kita boleh lift heavy weights. So it's a very technical exercise yang kalau engkau belajar, kau akan dapat banyak benefit yang bagus daripada deadlift ni. Okay, cakap banyak pun tak guna, aku nak straightforward kepada cara yang pertama. Okay, cara yang pertama ni dipanggil sebagai nerve flossing. Nerve ini adalah saraf. Kenapa kita kena legakan saraf? Dan saraf yang mana yang kita kena legakan? Okey, korang kena tahu, one of the reason herniated disc ni sakit adalah disebabkan oleh sciatic pain. Okey, sciatic pain dipanggil. Yang mana bila cecair gel yang dipanggil sebagai nucleus pulposus di dalam kita punya disc tu dipecah daripada dinding disc ataupun dia bulging, dia akan compress, dia akan menekan kita punya saraf sciatic yang berada di situ, yang menyebabkan sakit daripada starting low back tu sampailah hujung jari kaki. Dia macam rasa tajam-tajam, rasa lengur, rasa kebas macam tu lah. Dan nerve flossing ni dah banyak membantu aku daripada aku tak boleh berjalan sampai aku boleh kembali jogging, dan kebas kaki aku hilang dalam masa 2 minggu sahaja. Orang lain makan masa tahun, tapi aku 2 minggu sahaja, alhamdulillah aku boleh hilangkan sciatic pain tu. Percayalah cakap aku, sciatic pain ni adalah, kalau engkau sciatic pain ni, kalau engkau boleh hilangkan dia, kau boleh kembali kepada normal rutin kau. Sebab benda ni je yang kacau sebenarnya. Lower back tu sekadar lengur, ngilu-ngilu macam tu je. Tapi depends jugalah pada condition korang. Tapi kalau kau nak cuba, kau cuba dulu, kau tengok macam mana. Setiap kali kau rasa sciatic pain tu, sciatica tu, cuba buat. Okay, sebab sciatica ni dia berepisod. Ada masa hari ni sakit, hari esok tak sakit. Dia berepisod, kadang di belah kanan, kadang di belah kiri. Jadi setiap kali rasa, cuba buat, insyaAllah boleh hilang. Cara yang kedua adalah bird dog. Okay, bird dog ni, kalau engkau nak tahu exercise ni, aku yakin engkau pernah jumpa dekat Google search, Google image ke, kau pernah jumpa dekat fitness page IG ke. Dan exercise ni nampak macam goofy kan, nampak macam exercise yang pointless. Tapi sebenarnya bird dog ni adalah antara exercise yang banyak membantu aku untuk kembali deadlift. Daripada aku risau nak deadlift 100kg balik, sampai sekarang ni aku dah kembali kepada atas 200kg. Kau bayangkan. Tapi kali ni aku dah dapat rasa yang deadlift aku ni dah semakin better daripada sebelum ni. Kalau kau tengok antara kedua-dua video yang aku nak tunjuk ni, kau dapat bezakan sendiri. Teknik aku lagi better sekarang daripada yang dulu. Dan kalau kau tengok video aku yang dulu pun, kau tahu dah benda ni memang akan injet.
So hati ini aku memang mengarut dulu. Okay, bird dog ni adalah kenapa kita kena buat. Sebab kita nak train kita punya core supaya kita boleh stabilizekan core kita. Sebab pentingnya core yang kuat adalah untuk kita lift heavy weight. Faham tak? Korang kena ada core yang kuat untuk lift heavy weights. Especially deadlift, squat. Dua exercise ni sangat-sangat penting untuk ada core yang kuat. So nasihat aku, tolonglah jangan skip core exercise. Dulu kita starting nak workout dengan exercise, abs exercise, 30 hari abs exercise. Korang sama macam aku kan? Jadi tolonglah jangan tinggal, sebab core adalah sangat-sangat penting. Lift properly. Straightforward kepada yang ketiga, dinamakan sebagai cobra stretch. Yang ini pun aku percaya korang pernah tengok, tapi korang mesti jarang buat ataupun tak pernah buat langsung. Korang kena buat benda ni. Benda ni pun banyak bantu aku tau. Okay, benda ni bila aku rasa, aku rasa macam lenguh ke apa ke, aku akan buat. Korang tolonglah jangan terlalu cepat jump on conclusion yang exercise ni pelik ke, exercise ni tak bagus ke. Aku pun orang yang sama macam orang lain. Kita belajar daripada kesilapan kita. Aku pun dulu pandang rendah juga. Saya ni asal exercise ni kena stretch ni tu kan. Macam tu kan, lain-lain exercise ni lah yang banyak bantu aku untuk kembali pulih daripada hernia tetis. Bukan 100% lah, tapi aku boleh progress semakin strong lah setiap hari, setiap minggu, setiap bulan. Cuma bila kita dah semakin baik ni, kita kena ubahlah juga gaya hidup. Jangan terlalu poor posture, duduk lama kan. At least bergeraklah sikit. Okay, sebab kalau duduk lama pun dia boleh activatekan balik kita punya sakit tu. Okay, sebab tu bila kita dah duduk terlalu lama, kita akan sakit belakang. So kita kurangkanlah duduk lama, kita banyakkanlah bergerak dan banyakkanlah bersenang, insyaAllah. So nasihat akulah kepada orang yang kena benda yang sama. Okay, senang cerita, pergilah workout. Bila workout, kau akan semakin confident, kau akan rasa semakin kuat, semakin mental kau semakin kuat. Sebab bila kita dah injek herniated disc ni, slip disc ni, kita mental kita akan down sikit sebab kita kena deal dengan sakit tu kan. So pergi workout, percaya cakap aku, pergi workout. Kau akan rasakan perubahan hari demi hari. Okey, itu sahaja video yang aku boleh kongsikan kepada korang. Jangan lupa untuk subscribe. Jumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum. Israr.